Bila kita musafir di satu kawasan, selama 3 hari, adakah solat 5 waktu kita boleh jamak takdim? Boleh jamak takhir takdim? Sila jelaskan. Dia kalau kita nak boleh jamak dan qasar, mestilah kita ni musafir. Kalau kita mukim, boleh tak jamak qasar? Tak boleh. Jadi bila kita nak jamak qasar, senang je. Masa kita nak jamak tu, kita hukum dulu, adakah aku sekarang musafir atau mukim? Itu saja kaedah dia. Oh, aku sekarang musafir, boleh jamak. Oh, sekarang aku mukim, tak boleh jamak. Baik, benda mana mukim? Ni nak faham. Mukim ialah orang yang duduk pada satu tempat, tidak ke mana-mana. Atau dia pergi ke satu tempat, lalu dia singgah ke negeri itu paling kurang 4 hari dan ke atas, maka dia bernama mukim. Bila dia bernama mukim, tak boleh jamak qasar. Contoh daripada bangsa nak pergi ke JB, lama mana nak pergi? 4 hari. Masuk sepadan selamat datang ke Johor Bahru, maka kita telah bernama pemukim Johor Bahru. Pasal apa? Kerana kita niat nak duduk 4 hari di JB dan ke atas. Maka bila kita nama mukim, boleh tak jamak qasar? Tak boleh lah. Kita faham sendiri dah. Oh, esok kita lepas pada 4 hari, kita berangkat pula ke Kuantan. Dalam perjalanan, kita musafir. Betul tak? Boleh jamak qasar. Kuantan nak duduk lama mana? 1 hari saja. Maka 1 hari ialah orang yang musafir. Makna musafir, orang yang berjalan selama 56 batu dan ke atas, atau disinggah pada satu negeri 3 hari atau kurang. Jadi nak pergi 3 hari, atau nak pergi 2 hari saja, atau sehari, atau sejam je, maka dia bernama musafir lagi. Bila bernama musafir lagi, boleh jamak qasar tak? Itu kaedah yang kita nak faham. Soalan seterusnya.